Awak dengan mama awak dah okey? Sarah, boleh tak awak jangan tukar topik, Sarah? Saya cakap pasal hal lain sekarang ni. Saya tahu awak ambil berat pasal saya. Tapi tanpa restu mama awak, hubungan kita takkan ke mana pun. Soal jodoh semua ni, kita serah kepada Allah. Apa yang saya boleh janji dengan awak, saya akan terbuka untuk hubungan ini. Awak ni dah banyak sangat berjanji. Janji itu satu jaminan saya pada awak. Dan saya akan tepati janji saya. Saya takkan tinggalkan awak, Sarah. Macam mana nak buat semua orang dalam rumah ni percaya dengan cakap Izzah? Sebab sekarang ni apa saja Izzah cakap, tak ada seorang pun nak percaya. Bukan tak percaya, sayang. Tapi cuma abang tak nak Izzah terpengaruh dengan cakap-cakap orang luar. Dulu Izzah tak pernah pun nak marah-marah macam ni. Mana ya pergi isteri abang yang seorang penyabar, penyayang dan penuh kasih sayang tu? Izzah minta maaf, abang. Izzah bukannya nak pentingkan diri sendiri. Cuma Izzah risau. Izzah takut kalau dia masuk dalam keluarga kita, perangai dia nanti akan mempengaruhi keluarga kita. Kan hari tu I dah send semua gambar skandal kek. Maksud I, ex. Datin dah tengok ke? Dah. Saya dah tengok dah. Itu ke lelaki yang toreh muka dia? Dan lelaki tu juga yang bunuh mak dia? Yes. Yang baju hitam tu nama dia Ishraf. Hebat juga kisah cinta diorang tu. Siap dapat kereta, dapat duit, shopping. Dan dia sanggup buat apa saja demi kemewahan? Of course. Kek tu memang gila harta. Sebab itulah ex-boyfriend dia berdendam dengan dia sampai sanggup nak bunuh.